Sidang khas juga turut bersetuju dengan cadangan Kementerian Pengajian Tinggi untuk membenarkan kemasukan semua pelajar antarabangsa dari semua negara ke kampus secara fizikal bagi seksi pembelajaran tahun 2021 yang akan berkuat kuasa mulai 1 Januari 2020. Semua kecuali pelajar daripada UK, daripada United Kingdom. Berdasarkan kes yang terbaru di United Kingdom, maka kita tidak membenarkan pelajar daripada United Kingdom. Pelajar-pelajar yang terlibat adalah pelajar yang lama yang akan menyambung pengajian mereka dan juga pelajar baru yang telah pun mendapat tawaran daripada universiti tempatan, sama ada swasta ataupun universiti awam di negara kita. Dan selain daripada mendapat tempat di universiti, mereka juga telah mempunyai kediaman. Kalau yang baru masuk pun dah ada dah kediaman, rumah kediaman ataupun tempat tinggal mereka. Kita tak mahu mereka datang baru nak mencari rumah kediaman. Semua dah komplit baru kita benarkan mereka datang. Dan tertakluk kepada SOP biasa kepada warga yang datang daripada luar negara, iaitu 3 hari sebelum datang mereka perlu mengadakan swab test. Apabila tiba di pintu masuk di KLIA, sekali lagi mereka perlu mengadakan test. Dan selepas itu mereka akan dihantar, kalau mereka negatif, mereka akan dihantar ke pusat kuarantin yang dikhaskan oleh kementerian selama 10 hari macam biasa. Dan kos ujian adalah perlu ditanggung oleh pelajar yang berkaitan. SOP dan syarat terperinci mengenai pembelajaran di universiti tempatan atau swasta tempat mereka masuk akan diperincikan dan diumumkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi. Sidang khas juga bersetuju untuk membenarkan kemasukan pelajar bukan warga negara yang datang bersama pengiring untuk belajar di sekolah-sekolah antarabangsa, international school, ya, di negara kita. Jadi kebenaran ini merangkumi perkara berikut. Yang pertamanya, kebenaran berkuat kuasa mulai 1 Januari 2021. Kebenaran itu mula, ya, dibenarkan. Mereka boleh masuk mulai 1 Januari. Dan ianya tertakluk hanya kepada pelajar yang sedia ada, yang telah diluluskan permohonan dan telah mendapat visa daripada Jabatan Immigration Malaysia. Jadi pelajar dan pengiring, pengiring dibenarkan kerana pelajar biasanya masih muda. Jadi pelajar dan pengiring juga perlu melakukan ujian 3 hari sebelum berlepas dan setibanya perlu di, sekali lagi dibuat saringan setiba di airport, dan selepas itu perlu menjalani kuarantin wajib selama 10 hari seperti yang diwartakan oleh kerajaan. Dan kos untuk ujian saringan perlu ditanggung oleh pelajar berkenaan dan juga pengiring mereka.